Okey, kita cuba tengok contoh-contoh dalam latihan yang kamu dah buat. Tulis masa dalam sistem 12 jam bagi setiap yang berikut. Ha, ni dah buat dah. Ha, ini. 12 jam. Pagi. Senang je ni. Kau berapa ni? 3. Adik yang tak reti tengok jam ke? 3. Ha. 2. 55 pagi AM. Ada yang tak reti tengok jam ke? Dia reti tengok jam nombor je. Jam yang ada jarum ni tak reti tengok. Ni dah belajar dulu kan sekolah rendah. Berapa lama kan belajar? Okey, petang. Pukul berapa ni? 6. 25 PM. Tengah hari 12:30 PM. Tulis masa dalam sistem 24 jam yang berikut. Petang. Okey, 6. 6 campur 12 sebab dia petang. 6 campur 12 kena tulis jam 1810. Ha. Tengah hari 12. Kalau 12 lah kan. Tak payah tambah di 1 baru tambah 12, 13 kan. So jam 12:40. Yang ini pagi jam 3:35. Dia mesti 4 digit nombor. Okey, tukarkan setiap yang berikut dari sistem 12 kepada 24. 6:34 pagi. Berapa? Pagi 06:34 je lah. Tak payah tukar-tukar dia pagi. Kalau PM tu baru tukar. Ni 1036. Yang ini, ayat ini baru kita tambah 12 sebab PM. 13:45. Ini campur 12. 6 campur 12 18. 12. Ada yang salah ke? Macam mana salah kau ni? Itu namanya juling kalau salah tengok. Okey. Daripada 24 kepada 12. 4:23. Maknanya ini 4:23 AM. 23 tolak 12. 11:15 PM. Tolak 12. 3:48 PM. 8:19. 8:19 AM. Salah ke? Salah? Ha. Muka macam pelik je. Okay.